Bagus. Nah, ini udah. Hai. Anu udah nih. Halo. Ame aku. Aman. Atau suruh di tempat. Jam. Hello.
Sikat na yung bola. Ya, bang. Wow. Steam. Aman ba? Tidak lama nih, nih. Kau lah. Mar. Ayo, besin. Balak, balak, balak. Kalau mar pinjam mar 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 kau basah kau pinjam kamu jantai lah. Ah, nde no yung pau. Bon dia pa pali. Kelan? Dua pila pan. Sin kon dua pila. Ah, mesti. Oh, arah kami pecih.
Out. Hello. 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 Seratus.
Out. Side. Jangan jangan
Yeah.
Masuk ke dalam. Let's go.